Allah Akbar. Allah Akbar. Tular di media sosial satu video kejadian kemalangan jalan raya yang melibatkan sebuah motosikal di kilometer 56.4 Lebuh Raya Karak, Kuala Lumpur, Bentong, Pahang. Butiran lanjut mengenai kes ini, kita bersama Superintenden Yusof bin Unis, Ketua Polis Daerah Bentong, Pahang yang berada di talian. Saya mengesahkan kejadian langgar lari seperti yang dibeberkan semalam. Kejadian berlaku pada 31 Ogos 2020 jam lebih kurang 2.30 petang. Siasatan telah dibuka di bawah Seksyen 42 atau Pengangkutan Jalan 1987. Pada hari yang sama, pemandu motokar tersebut telah hadir di IPD Gombak, kemudian telah ditahan dan direman selama 4 hari bagi membantu siasatan. Pada 1 September 2020 jam 9.53 pagi, mangsa hadir di IPD Bentong untuk membuat laporan. Siasatan dipercepatkan bagi keadilan kedua-dua pihak. Saya menyarankan orang ramai agar bersabar dalam kesesakan jalan raya dan mematuhi undang-undang serta arahan pihak berkuasa. Saya juga merakamkan ucapan terima kasih terhadap masyarakat yang prihatin menyebabkan kes tersebut dapat diselesaikan dalam masa 24 jam. Bersama kita membentras jenayah, kalau bukan kita, siapa lagi?